Hey, Assalamualaikum. Hari ni semangat Kedah tau. Kita bagi bangkit sikit Kedah hari ni. Kita buat makeup bola nah. Yo, check on Kedah. Nampak tak baju tu? Tulis apa? Kedah. Yo, nak kerja Kedah hari ni. Mai cepat. Tak nak tunggu depa masuk, mai kita kikih kuku dulu dengan Mabelo. Nampak tak Mabelo ni? Ambil Mabelo ni. Hampa share tau, saya akan bagi topak. Hari tu dah dapat cakap, hai Nokia Patricia. Hai semua, apa tengok bola Kedah hari ni. Bola hari ni Kedah lawan Melaka. Ada macam apa pula ni. Kedah lawan Melaka pula. Kedah lawan Perak. Ngarut ngak ah. Hai Nur Izzati, Ismail, hai semua. Assalamualaikum. Sihat ke dok? Mai cepat, hampa orang mana? Kami orang Kedah. Hampa tulis di situ hampa mai pada mana. Yo semangat Kedah. Kalau banyak kali ingat kau eh, kena lagi semangat sikit. Nah, kalau nak cuci kuku pakai Mabelo. Ni Mabelo, dia ada sarung dia, dia ada kaca dia. Sihat dah sikit-sikit, esok nak kena pergi follow up, Ustaz. Nanti hampa kikih belah yang kasar ni sikit tau. Belah cerneh ni kat ayah duk kikih. Kikih kat belah sini. Hai, oh, kalau nerang. Ina Azma orang kena nerang. Hai Siti Maya. Orang Perok pun ada juga. Orang Pendang. Okay, sat nah. Kalau nak test kuku mana yang kita tak buat lagi. Yang ni kot. Ni semua dah buat lah. Nanti kita try sekali lagi nah. Hampa buat macam ni je tau. Hampa kikih. Tapi Tok orang Pendang. Oh, Nur Sabina Tok orang Pendang. Kedah raya balik mai lah. Mas Lina Nazri orang Penang mari. Pas sembuh satu kau eh. Kami baru dan tengok kau. Tak apa, tak mula lagi. Baru duk kelebek jari sat. Kelebek kuku. Hai Nani Pahang. Thank you Ikit Azhar. Hai Tuan Fatima daripada Sepang. Ramai orang Pendang tu. Hai nak Atika. Hai Siti Hajat, mercik apa hawa lah. Nampak tak merelik dah segi. Ganu mari. Kilat dah tu. Kami duduk Taiping. Yo, Fitra Muhammad, Alhamdulillah sihat. Hai Mija orang Jeneang. Hai Nisa. Hai Amanina. Hai Kaira. Ha, bila dia kikir-kikir tu, hembus sikit tau. Tiup-tiup. Dia tahan sebulan lebih tau merelik ni. Ya, hijau kuning dia semangat Kedah. Malina kak tim bola kau. Kedah ada Kedah pantang kalah. Kalau tak berhenti dah. Hai Hidayah Ismail, waalaikumsalam. Hai Azila, hai Siti Aisha. Ada adik, tunggu sehingga akhir rancangan tau. Hanya hari ni kita buat surprise sikit. Topak kita tetap bagi, tengok, terus duk tengok pun saya kita bagi, jangan duk risau. Hai Radina Shima, hai Noya Tici. Ada adik oh, ada. Nuriani Hani, hai. Hai Liana pada Terengganu, jauhnya. Sana, cengnya kuku hat. Puluhan Kedah puluhan tengok tu. Nur Aliana duduk kat sana. Nampak tak? Dia sudah merelit. Ya. Hak ni tak cuci lagi. Ya, hak tak cuci lagi tu kusam. Hak ni dah merelit dah. Pakai apa? Pakai Mabelo. Tau. Kena pakai Mabelo pun jadi macam ni tau. Ni Mabelo. Baru kuku hampa merelit. Hak ni. Ni dah merelit dah. Nampak dah merelit. Ya, hari ni tak merelit. Kalau korang kikis semua sekejap lambat sampai malam, tak habis lagi tau. Nanti kan ada kesan yang kotoran ni, hampa basuh sahaja. Basuh dekat ayam, lepas tu simpan balik masuk dalam tong dia ni. Tong pula dalam sarung. Ya ke Siti Aisyah orang Selangor tapi duk Kedah eh? Duk Selangor tapi orang Kedah tak apa. Janji kita rakyat Malaysia betul tak? Kat mana boleh dapat? Boleh tengok dengan Mabelo Malaysia sayang. Mabelo Malaysia, mereka ada jual. Sebab nak dekat bulan puasa ni kan, kan nak dekat raya, teroduk saja-saja tu. Hampa kelebek lah kuku ni dulu. Tau, hai Kak Din. Eh, Kak Din tak, hai Kak Dik. Nampak nak tunjuk hampa bagi merelit. Haa. Hak ni tak merelit lagi.
Ya, pakai apa? Pakai Mabelo nah. Dah selesai kuku. Sat lagi kita buat ke semua dulu. Lo kita simpan sat. Siapa nak beli boleh order dengan Mabelo Malaysia tau. Ni dia punya page. Mabelo, Mabelo Malaysia. Nanti kuku apa akan meralik macam ni. Nampak tak dia meralik-meralak tu. Hai orang Sabah, Sabah bakal. Sihat ke kau? Hak ajak banget lah. Okay, mah. Nak tunjuk ke apa hari ni kita nak buat yang make up ganas-ganas sikit. Nak tengok bola kan, dia kena ganas-ganas sikit. Saya cuci-cuci hat. Bismillahirrahmanirrahim. Ambil set kening. Mana set kening kita? Ni tau, celok dia mengelik tau. Ya, Zulaiha ada jual Mabelo. Siapa nak beli, boleh order dengan Zulaiha nah. Ya, dulu masa study ramai kawan Sabah. Sumandak-sumandak kan. Sumandak. Bismillahirrahmanirrahim. Macam bismillah dulu. Kalau kening tak jadi, kita boleh padam tau. Jangan risau. Thank you Zulaika. Hai semua nak pakai kamera. Ya, boleh order dengan dia sayang. Ina beli kat Pasar Malaya yang RM5 ke RM4 lah, RM7 lah. Lupa lah. Ya Sarah boleh share-share yang. Tengok tak siap lah. Tengok kening. Kening. Hampa kalau nak buat, jangan macam ni tau. Jangan tekan terus macam tu. Kalau tekan terus macam tu, Allah connection weak dah. Ish lah, dah top up week lagi. Tak nak connection week. Apa orang kalau kena rang. Ya pulun kena pulun. Hai Kristen Medina. Hai Christina Medina. Nak make up ganas hari ni Rik. Sat connection week. Allah susah hati. Okay. Nak abang apa ni. Kalau nak lukis kening, jangan tarik macam ni tau. Jangan tarik macam ni. Macam tu. Kita kena buat pelan-pelan. Tarik macam tu dulu. Macam tu dulu. Ingat tau. Besar ni kena ngemi. Lepas tu, buat pelan-pelan tau. Sebab dia tengah duduk basah. Kami orang Kedah juga. Ya, Mas Idayu sama lah kita. Nampak tak? Nampak tak? Nampak tak? Ya, belajar pelan-pelan tak apa. Beli set kening 2 minit. Mudah nak buat. Semua ada lengkap. Zoom pula dah. Hijau kuning. Sat nah. Fokus sat. Basah lah belah ni. Belah tu tercongek sikit kot. Ni congek sikit. Ni. Apa dia yang mata dah sama dengan color tudung? Ya, mata Farah color silver daripada Magnificent Lens. Farah pakai kod hari ni, Farah pakai kod exclusive smoothie silver. Tau. Jadi dia akan nampak warna macam tu. Sana Farah nak nak lukis kening eh. Macam besar lah pun. Bila congit sebelah hmm. Saat kita bagi otter bagi dia sama. Saat kita buat dulu. Besar sebelah. Padam macam tu ya tau. Senang kalau celok kena celok ni senang. Sengau sikit. Okay. Bila dah jadi macam ni, hampa ambil brush. Hai, mana brush? Yang tadi dia gatal, tak mau batuk ni batuk pula dah. Saya boleh panjang sampai pendek tak apa yang belajar betul-betul. Okey, ni kita blend. Blend. Belah ni besar kan? Saya kita water ya. Jangan risau nah.
Awal-awal memanglah nampak macam lintah lah. Sebab dia besar gajah. Tak payah risau tau. Tapi tengok bola pun dia duduk live dengan apa. Lepas tu apa ambil Okaya ni. Ha ni foundation tau. Kalau kat rumah apa ada concealer boleh. Kami tak kisah pun. Janji boleh tutup bagi kemas. Ya, meja set dah kening dah restock dah. Dah ada stock dah posting minggu depan tau. Minggu ni kami ada kelas kat Putrajaya, Shah Alam. Tengoklah cara nak bentuk dia bagi nampak kemas. Set kening 2 minit ni RM25 saja. Boleh order dengan agent-agent kat bawah ada. Kalau kat kami takut lambat retail yang pemakoh pula dah. Nampak tak? Kita hanya bagi kemas pakai concealer. Ataupun foundation. Bukaya boleh order dengan agent-agent dia tau. Kami tak ada jual Bukaya. Kami pakai saja Bukaya. Yang depan ni mau kata lebar. Ha, tutup lah sikit dia. Eh. Yo, betul buat live lewat-lewat pala anak-anak Leno dah esok sekolah kan. Sebab korang pergi kemah kat sebelah ni. So, kau bersengau lah. Ha. Nampak tak? Kita kena bagi kemah tau. Apa buat pedo-pedo sikit. Kami ni pesen kalut nak bagi cepat ya. Ampun tipu buat lah bagi kemah-kemah sikit. Oh, yang sebelah sini kan dia agak kembang semangkuk yang tarik macam tu. Oh, kaya RM79 yang order dengan ejen dia nanti lah. Nanti sambung ya, Emma boleh-boleh pergi makan dulu tak apa. Ejen set kening, siapa ejen Ipoh sila masuk set. Ramai nak membeli. Kita bentukkan tau pakai concealer. Hai Maya daripada soulmate. Ya, saya kami nak pakai soulmate. Tengoklah jadi apa. Kami tak ada lah nak reply sampel lagi. Musat lah. Nampak tak? Macam tanduk kebal ke, tanduk rusak ke. Ada yang mesej kata macam tanduk rusak. Tanduk rusak pun tanduk rusak lah adik. Oi. Ni Kedah Kelantan. Buji Kelantan dah dah. Ni Kedah yang. Tapi dia nak jadi macam siam pula. Congek sikit kau. Congek, congek. Bulat dah. Boleh lah. Ya, makin sihat, makin bulat. Anik, Fahana, makin tembun semua dah. Ya, siapa nak set kening 5 minit, boleh telefon. Boleh telefon pula dah. Boleh WhatsApp Farah 013-511-594 tau untuk set kening 2 minit ni. Pedoh sat. Nah, dah jadi macam Red Bull ni. Hampa boleh lah. Nak keling orang pun boleh dah time ni. Kening dah congek dah tu. Nah, tu sapu-sapu sikit. Sapu sikit. Line okey ke tak? Depan yang kacau tau, baik macam tu. Hai, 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 hai semua. Hai, hai, hai. Farah pakai lens pada Hazeline. Eh, magnificent lens tau. Kod dia exclusive smoothie grey. Eh, smoothie grey, smoothie silver. Dah. Selesai buat kening tu. Hamba kena buat juga kening tu sampai jadi macam ni lah. Kalau tidak, dia tak menjadi. Ya, set kening tu dapat baru semua siap sayang. Dapat berus blend. Eh, berus untuk concealer. Berus blend semua dapat satu set. Tau. Jadi mudah beli satu set dapat semua. Boleh buat tu. Nak beli sharpener dia pun boleh ada jual kat sharpener. Penat dah ha. Pop back. Okay, ni Farah pakai eyeshadow daripada NYX tau. Hai Ida. Yo, kesian si tambah. Line tak clear kau. Ramai pula orang line. Yo, ramai orang belah. Okay, ni Farah pakai NYX punya eyeshadow. Tapi bukan original tau. Bodoh-bodoh punya ni. Tapi warna dia elok. Nampak tak warna dia? Ha, warna dia macam tu.
Tak worry pun tak apa, janji elok. Nak bubuh dia bukan payah pun. Ha, ambil dulu warna lembut-lembut dia dulu kan. Hak ni RM35 tau. Siapa nak nak eyeshadow ada lah stok tak banyak mana pun. Saja ambil buat main-main, buat main besar-besar. Hai Irma, Hasmina, Hano, Azima. Salam, thank you, Intan je. Maya, Mary. Harap nak boleh tapi. Kak Alustak, mai lah Alustak. Mai Alustak ke Maya? Kan tak ada lah tengok mesin pun Maya eh. Haa, bubuh dulu. Bubuh base dia dulu tau. Lepas tu, ambil warna ni pula. Dia dah bagi tone warna tu kan, bubuh ya. Hai, hai Nur Izzati. Salam lah Ali Helmi, salam je kuning. Eyeshadow NYAM, hak tak original punya. RM35 ya harga dia, murah sikit ni. Macam tu, tau. Tudung dark sayang. Tudung itik-itik. Bubuh, ni warna dia lembut sikit tau. Okay, Farah nak beli terfang sikit dah. Hai Suzana, kesalahan kat Nelofa. Ampe Muhammad Sani, kesalahan kat Nelofa. Pandai ha, Nelofa celah mana ya oi. Alustak dekat Sungai Baru, kat jalan pergi Gunung Riang tu. Dekat Ceh ya. Nak beli set kening ke yang tu, WhatsApp barang 0135111594. Hampa tengok sampai habis, set ikan bagi top up tau. Top pak, lepas tu beg makeup pun ada juga. Sekejap kita bagi lah. Buat lekuk tu dulu. Lepas kita kena blend, jangan duduk biar. Yo, dekat luar dia pun duduk tengok bola sayang. Itu yang dengar apa dalam ni. Alhamdulillah tengah sambil makan nasi kerabu lah. Sedap. Duduk Kelate kau. Oh Allah, duduk klik Kelate buat apanya. Kau ambil Kelate tau. Bulan, minggu depan lah. 6 hari bulan 5. Di Kelate. Yo nak make makeup kau Mariana. Share lah, share dan tengok sampai habis tau. Selagi tak habis jangan duduk lari. Tengok ya. Mana tahu rezeki hampa kan, duk tunggu-tunggu melangut ni, ada juga rezeki dapat beg makeup. Tengok. Thank you Nur Anis. Thank you sayang. Banyak sangat berus. Pening apa ni. Hai, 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 hai. Saat kami blur tak nampak lah. Maksudnya Sungai Petani ada agent juga maksudnya. Wah, koneksi sudah weak. Topak 100 gig pun dia tak nak cukup ke. Tahu sebab dia koneksi weak. Luat lah. Koneksi weak pula dah. Farah bagi pekat shadow. Farah ambil argan oil, mannequin punya. Kau bubuk kat sini. Gold dah kau? Tak ada nak tengok dah ha, gold dah. Blur ya, betul yang blur. Kami pun meluat dah. Lo nampak blur tak lagi? Dah kosong ni kau yang lepas-lepas make up ni mana tahu kan. Tengok-tengok duk kosong lagi berapa kita.
Line tak clear sayang. Kesian apa? Sorry nah. Kita hanya merancang. Tuhan menentukan. Kalau tak clear ini tak ada rezeki kita. Nampak tak? Warna dia semua macam ni tau. Macam maroon sikit. Jadi Farah bubur dulu. Jadi Farah blend. Tak payah pun. Apa bubur dulu tu blend lah. Okey, suara dah okey, dah okey, dah okey. Blend sampai jadi macam mata ikan kari ni tau. Ha, nampak tak mata ikan kari ni? Tapi indah sekejap lah. Kan jadi alsa lah. Siapa tahu ubat untuk nak hilangkan ni? Panas ke? Sikit lah. Ingat tau buat sampai kat kelopak biji mata hampa ni. Hampa buat lekuk yang tu. Jangan buat macam bayi kena tumbuk. Para pakai bonjela tak lego lah yang nak bubuh menetang pok tau. Garam bubuh dah. Allah lah letak garam pedih nak mampu. Guna apa? Medigel. Beli tangan mana yang medigel tu? Elok tak? Dia panah dia pun kata tu jadi macam tu tu. Kan dia panah kan. Sakit lah. Sangat-sangat sakit. Kalau aku nak pergi gelap lagi kawasan ni. Tak ni sikit Tak ada blend lah. Aku cari dulu. Macam tak blend. Letak garam sikit dah rasa pedih. Oh, tapi pedih sangat-sangat kot yang dah letak dah. Macam nak teriak tu. Keluar alat mata yang hingih keluar habis. Nampak tak bila kita blend-blend-blend dia akan jadi tone nanti. Tone teja. Nah, jadi tone teja nah. Gigi gel dekat farmasi ada jual. Oh, ya kau tak ikan pergi tengok nah. Buka dah lagi tau masih malam-malam ni. Dia tak mau hilang lah. Penat lah. Oh, ini makeup ganas sikit tau. Sebab dah petik bola. Petik bola apa? Bola apa habis dah. Elok habis makeup. Cerai apa? Ice cream. Ice cream yang cerai ice cream. Butang mana ice cream tu? Lak-lak sikit bentuk mata kita tu. Kening. Lepas tu pakai eyeliner lah. Kita nak pergi hitam sikit atas mata tu. Lepas make up pergi farmasi. Tak tak, dia bukan satu. Dia ada terlampau banyak. Kadang-kadang kita cakap kan, Kita tergigit. Allah sakit loh. Nama dia Bonjela apa yang Noisa Zuani yang kalau biru ke ungu? Kalau yang biru tu Farah dah beli lah. Waktu brand Bonjela tu. Tak lega. Hanya Farah pakai eyeliner pada Dynamic tau. RM10 tu lah. Kat RM10 tu kan. Tarik sini. Isi tempat kosong. Bubur. Kemudian isi tempat kosong. Dari semalam tunggu pun. Yo, tidak semalam nak jadi dah. Itu tak jadi pula yang. Internet kami tak kuat. Nampak dah hari ni pun dia hilang. Sat-sat hilang, sat-sat hilang. Nak pergi duduk gua mana. Tak tahu. Hampa. Betul sebab pakai braces. Boleh jadi juga. Tapi. Kalau pakai dekat setahun dah tahu. Hak ni baru pertama kali jadi. Jadi bila jadi tu Farah tak tahu nak buat mana dah. Hari ni tak tahu lah nak edit tema apa hari ni. Macam sebelah ni beleng apa ni.
Kalau silap boleh padam. Kau contoh kata ada silap sini kan, padamlah. Padam saja. Makeup ni sebenarnya tak kisah hati pun. Han silap pun muka hang betul tak? Han nak buat gimana kalau tak elok pun. Kalau dah ada makeup muka dia elok, makeup muka orang tak elok. Dia banyak jenis. Eyeliner brand apa? Brand Dynamic yang RM10 tu. Yang ni stok berlambak-lambak. Siapa nak beli WhatsApp. Kata nak eyeliner Dynamic yang RM10 ni tau. RM10 saja, tak gaduh beli mahal-mahal lah. Kalau nak pergi gelak kawasan atas tu pun boleh juga. Berbenda pula dah. Telan. Anum Fakrizo, apa-apa buah-buah rokok kau? Ya Allah Tuhan ku, tak pedih kan yang? Mampus melecek, mampus lagi. Kita try lah tengok lah adik noh. Han pandai kot bagi petua buah-buah rokok lah. Cari siapa dia isap rokok pula lah. Sat tau, Fana nak otter dia, nak otter. Betul, panas dalam badan, ubat banyak sangat dalam badan, macam-macam punca dia. Post RM8 sayang. Post belanja Malaysia RM8. Esok kami nak follow up kami punya punya apa batu karang tu. Kalau tak ada dah, alhamdulillah, nanti kami boleh lah bagi tahu apa petua apa yang kami makan sampai hilang batu karang tu kan. Law ni tak boleh habak lagi lah, takut esok. Esok pipi tengok tak ada lagi. Ni dia celok ni kita ambil tu. Highliner tu kau beli dengan Farah yang 0135111594. Yang nak join kelas pun boleh. Yang nak apa panggil? Nak masuk kelas ke, nak belajar makeup ke, nak belajar apa ke, boleh WhatsApp saja. WhatsApp kata kau nak join kelas ha, lokasi yang terdekat nanti kau bagi tahu lah kat mana. Oh minoi cak badak, harap tak ada dah tulah dik, harap tak ada dah lah, tak larat dah. Tak larat duk buat, cemuih lah cik oi. Duk buat tak boleh nak live-live. Duk umur lagi tak ada nak live-live. Nah. Oh, Huda accident kaki bengkok lah, kesiannya. Satu tak cukup tiga kali. Ha, apa dia yang tak cukup kau? Sana kita bubur mata. Forever to jam macam tu. Oh, Maranti nanti Farah try tengok cari. Tadi Farah nampak benda apa tak ada pabak tu macam mudah gitu tu. Naklah tak boleh dia jadi macam pedih-pedih. Oh, minum 100 plus kau. Nanti kami try lah. Segala petua yang hampa beli bagi tu kami akan try. Mana tahu kuk-kuk menjadi kan. Kadang-kadang kita tak tahu. Sekali lagi ulang nombor telefon 0135111594. Meluat lah Rusmi ni. Rusmi ni dah ni lah kau. Dah kenal lah kau. Allah. Makeup pun tak nak mood lah. Hai Syamira Damian. Soloda. Haa. Kedah dah go lah. Haa. Apa kata lagi. Kena lah. Sekejap lah. Panjang pula dah. Kuih panjang. Kuih panjang ni pun ke benda. Hak ni saya kita kena blend tau. Satu ada satu lagi yang. Satu tu tak cukup tu. Tambah satu lagi. Insyaallah. Belum muai habis. Ni dah jadi mata pun tianok lah ni. Apa kena blend tau. Tak boleh lah biar macam tu. Kena blend sikit. Kalau tak mau hujung ni panjang, padamnya tau. Saya akan padam hujung ni kalau tak mau panjang.
Ya, kita padam. Jadi macam mata. Yang ni panda Malaysia lah. Jangan silap. Yang ni panda Malaysia. Sat. Ya betul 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 Aziz Azira betul betul Ida betul nombor dia tu betul lah betul. Belum ni tak pekat kan. Lama dah start yang duk kelebek biji mata dia tak menjadi-jadi lagi. Ha ha boh lagi boh lagi gol lagi. Nampak tak dia jadi mata macam macam kena tumbuk ni kan. Yang dalam tu pun hampa boleh lah pakai warna hitam pun boleh. Kalau tak orang pakai warna hitam, pakai warna light-light sikit bagi nampak mata tu jenguai keluar. Tahu tak mata tu jenguai keluar. Contoh lah kan kita pakai warna skin ni. Lain buah mata ni ke? Nama dia sat nama nak kami tunjuk apa? Belum muih dah. Ilianto punya long eyeshadow stick nak ya. Tapi perbuh kat bawah tu sebab nak blend. Dia nampak garang sikit yang kalau kedah kalau malam ni lagi garang lah kita. Bulu mata, bulu mata. Aish. Yo, sap bulu mata. Bulu mata baru pakai daripada sap juga nah. Yang ni kod dia True Love. Ya, yeah, True Love. Saya kami nak tunjuk apa nak jadi rupa apa hari ni. Tarik, ambil, bubuh gam. Hampa tengok dulu saat kami nak cari. Hampa tulis nombor telefon saat. Saat lagi tak tahu siapa nak dapat top up. Saat lagi elok-elok kita langut. Saat lagi tengok ada nombor telefon. Kita bagi pun top up saat lagi lah. Ubuh ya nama apa. Ubuh buat telefon. Lepas tu ubuh macam nombor telefon apa. Lepas tu belakang dia DG ke Maxis ke. Ha, ubuh siap-siap. Sekening ke? Sekening RM25 sayang. Oh yang putih dalam mata tu NYX punya. NYX punya. Bukan sekejap. Bismillahirrahmanirrahim. Letak hujung dulu. Lepas tu tekan tau. Ha macam tu. Betul DG Maxis. Saya kami tahu lah nak bagi kat siapa. Share dulu. Saya lagi lupa share. Saya lagi cekelak angin. Jadi mata hantu raya. Hantu raya malam ni. Malam ni marilah make up bersama hantu raya. Boleh tak macam tu? Dia melentik tau sebab dia 3D jadi dia melentik. Kalau guna line takkan kami nak top up. Sekejap lagi katakan nak bayar bil untuk sebulan pula kan. Nanti pakai. Kami pun tidak pakai line. Betul the line selalu tak okey. Kita tukar pakai prepaid pula. Line tak clear lah. Ni pakai prepaid dah top up banyak gig pun. Dia tetap line connection week tengok. Line tak clear kan. Bolor semua kot. Kedah gol lagi. Kami pun tak tengok lagi.
Tak siap lagi yang oi, bulu mata baru duk kelebek bulu mata. Bubo yang nombor telefon, nombor telefon apa pun tak apa. Mata kemeng hari ni. Sana kami nak pakai bulu mata. Dia kena pedos sikit bulu mata ni. Dia tak boleh kalut-kalut. Pasal nak bulu mata ni kami tak payah kepik langsung. Kami pakai-pakai. Dia terus melantik. Kalau tengok kat tepi, ya dia melantik. Dia melentik, bulu mata bawah pula. Bulu mata bawah kita pakai yang Maybelline sat, pernah ambil Maybelline ha. Maybelline boleh, Silky Girl boleh. Maybelline ni kerja. Bulu mata, ya, bulu mata pada Sub tak? SAB, eksklusif. Dia sangat eksklusif. Kalau hangpa nak jadi kata macam pengantin ke apa kan, try lah pakai, beli sendiri. Beli sendiri, beli kat Mak Andam. Kalau tak jual, beli dengan Sub. Hak ni Farah pakai mascara daripada Silky Girl. Farah bubur kat bawah dia ni. Kalau hangpa tak ada bulu mata, hangpa tarik-tarik je tau. Hari ni kita nak bagi top up biasanya. Tulis yang nombor telefon banyak mana, hangpa tak apa, kita bagi. Yang setia bersama kita, kita bagi ya. Takkan kita tengok hangpa nak habis data kan, betul tak? Bulu mata bulan ni macam panci lah. Saya mencari Vivian dah kaya boleh COD Eric Ipoh dah. Cepat siapa jual boleh WhatsApp kakak tu dia nak beli Eric Ipoh. Melekat lah pula. Nampak macam gotik ke gotik. Ya. Yeah. Yang ni gotik nak pergi tengok bola. Eyeshadow ni apa boleh makeup natural juga tau. Bag makeup tak duk sayang malam ni. Nak bagi hat lain. Share lah dulu. Saya akan bagilah. Ha, gua duk lagi pun. Duk orang kat luar tu duk tengok bola yang oi. Kau nak tengok bola ke mana lagu ni. Dah selesai ambil tisu Iman. Nak cuci muka sat. Ambil tisu Iman ni. Cuci dulu apa yang patut. Yang mana jatuh-jatuh tu kan. Depan siapa dah macam berketui pulak ni. Haiya. Haiya. Fungsi ni nak bagi nampak menyeloh lagi. Nak bagi makeup hampa nampak heavy, heavy. Tak tak nampak, nampak sarat sangat, nampak tak? Nampak tak, nampak tak, nampak sarat sangat-sangat. Dah, lepas tu, korang pakai apa?
Moisturizer daripada Yara. Yang ni tau, yang ni saya besar RM39. Moisturizer. Bubuh dulu. Kecil, bubuh satu muka ni. Kalau kulit minyak kau, kulit kering kau, semua boleh pakai tau. Sebab dia akan kontrol minyak kat muka hampa. Jadi tak payahlah risau. Jadi make up tak ada berlemoy-lemoy. Ada yang selalu tanya awak kalau dia make up tampung-tampung. Yang tu kadang-kadang kulit hampa tak cukup lembapan. Jadi dia akan hasilkan minyak yang terlampau banyak. Yang ni aku pakai dulu base dia. Bagi nampak clear dulu kan. Tak ada flawless yang ada. Oh, ceramuk juga. Dah masuk serak semua ni. Barulah hampa pakai. Orang panggil apa? Pakai apa? Vivius. Primer tau. Ya, pakai primer. Kalau pakai pada Vivius. Yang ni macam gam nak bagi makeup hampa melekat, terlekat semua ada. Ya, kulit akan nampak lembab-lembab. Bubuh sikit. Dia wangi tau. Jadi pori-pori muka hampa tu tertutup lah sikit. Tak ada lah terkeluang lah. Ikut step lah. Moisturizer, primer. Sagi dah serak masuk semua. Nak blend sagi baru pakai argan oil tu. Bila kulit dah lembab-lembab macam ni, kita nak makeup pun seronok. Dia tak crack. Ya betul, Yara tu kecil 29, besar 39. Sampai macam tau. Dah. Kemudian apa dia? Petua kita ambil buih gajah, letak maniquid ni. Maniquid of Beauty. Ni tau, Maniquid of Beauty. Dia minyak argan, pati minyak argan. Dia pekat dan wangi. Senang nak masak dalam kulit muka hampa tu. Tengok lah Farah letak sebelah lu. Kat tujuk Farah letak sebelah. Nanti dia akan nampak flawless yang sebelah ni tau. Nampak tak? Sini kan kusam lagi kan? Nanti buat sebelah lagi. Yang ni semua membantu kekalkan makeup hampa. Argan oil belum order dengan ejen-ejen ni tau. Belum mahir tolong kami. Bila dah sepak semua dah masuk kat muka ni. Macam-macam pun dah buah kat muka hampa. Bila senyum cayak tu hari keluar habis cayak habis. Jawab benar lah. Okay. Kemudian ambil Okaya kita. Ni foundation Okaya. Ambil Okaya ni. Palit-palit kat muka. Bubuh part yang penting-pentingnya. Ni bawah-bawah mata ni. Sebab dia senang nak blend tau. Bila ada argan oil, ada Vivius, ada Yara. Senang nak blend. Yang penting pakai ni. Berus. Berus apa? Berus gajah. Kena blend. Blend bawah-bawah mata ni blend. Okaya tau, Okaya, Okaya. Sana nak blend ha. Ya, berus gajah ada yang RM25 saja. Hang pun jangan lupa tau, kelas dekat Kota Baru pun ada minggu depan. Nampak tak dah jadi macam hantu Cina dah ni. Jangan risau kena blend. Ya, berus pun boleh order dengan Jasmo di bawah, dia ada stok. Yang ni orang panggil berus gajah. Senang nak blend.
Hama kena bless sampai dia sebati, sampai jadi macam tu pocong ni kan. Takut lah tengok. Ya, kalau pakai span, kalau pakai span kena dab-dab macam tu. Kalau pakai brush sampai kena blend macam ni, membulat macam tu. Ingat tau, kalau pakai brush, kalau pakai span, dab-dab-dab. Dab-dab-dab ke, dab-dab-dab ke, tak tahulah. Kalau pakai brush, kena blend-blend-blend. Bukan eyeshadow yang blend, brush pun kena blend tau. Jadi hantu ke jadi apa tau malam ni kan. Wow, sahkan kita punya shading. Okay, kita pakai shading daripada Bahama Mama ni. Yang ni pun tak original tau, tapi dia ada dalam set ni. Dah ada shading, ada shadow semua siap-siap dah. Jadi siapa yang tak try ni boleh lah. Ambil sikit. Eri KL lah, ramai legend yang boleh, nanti boleh work sebentar depan WhatsApp. Lagu ni sikit. Okay, ni day-day sikit. Haa, nampak nak cengkung macam tekpik dah ni kan. Hidung pula nak bagi mancung hidung hampa tu. Bukan payah pun ambil shading tadi tu. Bubuh kat tepi hidung ni sikit. Hai Kerona. Kerona tak cakap Mexico kah hari ni? Nah, terang sangat dah. Terang. Hai, tak go lagi kau. Bahama ni kan, yang ni satu set RM40 tau. Dia ada lipstick, ada blusher, ada blusher, ada shading, ada eyeshadow. So, kami nak blend hidung kami sat. Keluar report tadi, rehat kot, lupa lah. Pakai shading dia. Kita pakai blusher dia. Aduh, dalam set ni kan. Dia bagi blusher, kita pakai blusher dia. Blusher dia. Beli kat mana? Kat Farah ada yang abad kata nak set. Set apa namanya? Set apa yang tu? Eyeshadow. Apa tu? Eyeshadow ni abang kata eyeshadow debam lah senang sebab semua barang debam duduk dalam tu. Weh, blusher awak sebelah mana lagi, sebelah mana lagi. Lipstick tak pakai lagi sayang. Sat tunggu nak tengok jadi hantu ke jadi orang. Sat nah. Ah, dia kena tudung pula dah. Blend, blusher tu blend.
Bedak tadi Farah pakai tau, cuma sapu-sapu saja. Farah tak nak lah pakai heavy-heavy sangat. Sebab Okaya tak minyak, jadi tak nak pakai bedak pun boleh juga. Okaya memang tak berminyak langsung tau. Sebab tu hari-hari kami pakai Okaya, Okaya dia. Lepas tu highlight ya sayang-sayang, semua highlight, highlight, bubur highlight. Highlight tu orang balik malak tu orang bagi highlight. Semua nak jatuh dah kantin ni. Ambil bawa penyapu hampa ni. Bubur highlight sikit kat dia. Gitu-gitu kan. Ya, aku lupa ke dah malam ni nak menang. Kita perlukan kemenangan malam ni yang ubuh lah merolik-merolik atas day apa ni. Tuduh hak kotak-kotak tu kan lelak di sini. Okay, okay, okay. Lipstick. Lipstick Farah pakai daripada Soulmate. Soulmate kosmetik tau. Macam biasa dalam ni dia bagi kat hampa ting-ting-ting. Dia bagi kat hampa satu batang lip liner. Lepas tu dia bagi hampa satu batang lip liner. Satu dia bagi lip matte satu. Ya, yang pertama kat Malaysia yang bagi kat hampa macam ni. Nah, nak bubuh dia, nak bagi bibiak nampak munggil macam ni cara dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ikut sini. Nanti bibir abang pakai nampak besar tau. Nampak Farah ikut sat dia. Dulu orang pakai lip liner nak bagi kecil bibir. Lalu kita pakai teknik dia. Oh seri ke? Ya Allah, satu sama lah pula. Tak apa yang penting pulun, Kedah pulun. Mangat kaju Kedah malam ni, kalah tak? Tak kalah seri kan? Nampak Farah bubuh dia punya lip liner dulu. Daripada Soulmate tau. Soulmate Cosmetic. Lepas tu baru Farah pakai dia punya lipstick. Lipstick dia sangat lembut, tahan lama, hang makan, pimai-pimai pun tak hilang. Dia tak macam cat tau. Dia lembut-lembut. Bismillahirrahmanirrahim. Saat kami ulcer sakit sikit. Dia bau buah markisa. Dia bukan bau coklat-coklat, bukan. Ha, cantik tak warna dia? Cantik sangat-sangat. Ni lipstick Soulmate. Ni kan Soulmate. Warna dia pink panther. Tak ada ah, warna dia panther. Tahu kod panther. Dia sayang, ni kod ni. Ha, warna tu. Kalau kau beli dia bagi kat hampa, ingat tau dia akan bagi kat hampa satu batang lipstick, satu batang. Aduh, susah nah. Ya. Dia bagi kat hampa satu pensel ni. Pensel ni untuk hampa ikut bagi nampak. Oh, bagi nampak bibir hampa terjengoy tu, tau. Kami ni kena apa ulcer jadi sakit sikit mulut ni tau. Tapi lipstick dia ya Allah. Lembutnya, cantiknya warna. Bila mata dah cengeng macam ni baru bila boleh pakai lipstick lembut-lembut macam ni, betul tak? Ha, nampak tak? Ha, gitu-gitu. Ya, kening-kening jangan lupa kening kita. Buahlah. Buahlah pak kening tu satgi. Ha, ambil balik celok tu. Ni petua tau, rugi kalau hampa tak ikut. Buat pagak dia sikit.
Ha, buat pagar macam tu kan? Kami nak ajar apa buat pagar. Buat pagar lepas tu blend. Nanti dia akan nampak sebarih yang kening tu. Yang depan tu nanti ambil sepan muka tu tolok-tolok yang naik atas tau. Siapa yang nak order boleh order dengan Soulmate Cosmetic tau. Tadi kami pakai Yara, kami pakai Vivius, kami pakai Argan Oil pada Mini Queen, Foundation Okaya, set kening 2 minit. Ni kening kan? Ambil tolok ya. Ha, nanti dia akan jadi cepagak tu. Ni jadi hantu pocong. Thank you Amira. Allah tangan kenapa? Ha, lipstick yang cantik meletup babom ni daripada Soulmate. Land Farah hari ni daripada Magnificent Land. Dah siap semua dah. Kita kena spray dengan spray pelarih kita. Spray pelarih baby aqua tau. Dia macam ni. Jadi boleh bawa jalan-jalan. Tutup mata spray. Ya, dia tak akan nampak bercampung-tampung. Dia akan nampak glowing. Tapi bukan berminyak, Cik Nah. Ya, lens sangat lawa daripada Magnificent Lens. Kita sambung. Saya nak bagi topat kat siapa sangat. Cik, betul, lipstick ni cantik sangat. Nak pakai pereja hari-hari pun boleh. Bibir pun tak kering kontang. Sebab dia bagi lip liner kat hampa berbaloi-baloi. Lebih lampau beli, betul tak? Cantik tau warna ni. Siapa tengok dekat Soulmate. Dia punya IG Soulmate. Okay, ni kita nak cuci. Siapa nak cari siapa saja yang nak dapat topak. Farah pakai membelo ni. Cuci pakai membelo. Yan Diana, thank you. Zulkafiri Hashim, DG, Lala, Natasha. Sekejap kita tengok. Sana kami nak tengok. Yo, berjaya dah sampai habis. Thank you sayang. Hai Jasmine, kerak sangat kot. Topak kerak sangat kot Jasmine. Ha? Nak kena Jasmine ni. Selcom Tuan Zunaida. Siapa yang tengok dari pagi tadi? Eh, dari pagi pula dah. Yang tengok dari tadi, siapa dia angkat tangan cepat. Tapi bibir lama gelap tak berapa kena kalau plastik. Tak apa, bibir Farah pun hitam yang gelap glitter juga. Pakai nampak dah cerah lah sikit. Cantiknya warna dia, ya Allah. Ha, dia tak melekit-lekit nampak tak? Syarifah dia dah tak mau make up, nak tanda muka je. Alhamdulillah. Kalau ada rezeki kita jumpa ya nah. Isra Messi, thank you Cik Syuhada Zulkifli. Nak-nak ke yang? Nak-nak nanti ni. Tulis nombor berapa? Kita nak tengok. You mobile. Cantiknya apa? Thank you lah pada Sarawak. Thank you Mazwin. My Sarah Hena dari tadi setia walaupun internet slow. Thank you lah Sana. Oh, mana dia? Mana dia? Siapa dia? Siapa dia? Hak ni Farah cuci pakai Mabelo. Mabelo. Hak tadi macam hantu kan. Ha, ni dah matching dah. Dah ada shading apa bala semua dah. Thank you Nur Aiman Dayang. Amira Johan nanti WhatsApp Farah untuk top up Maxis. Lagi siapa lagi yang dah nak top up? Kita tengok siapa yang kena. Kita nak tanya-tanya Zat. Ingat tau, kami pakai Vivius. Mana ada Vivius kami? Ya, ni Vivius. Yang ni Mani Queen. Argan Oil pada Mani Queen untuk dapat kesan makeup yang flawless, moles ni. Lepas tu kita pakai Yara Moisturizer. Ni Yara. Bulu mata yang melentik tertarik daripada Sub. S-A-B, Sub tau. Mana Sub? Lepas tu Farah pakai eyeshadow apa ini? Eyeshadow NYX yang RM35 tu saja.
Ni tahu eyeshadow NYX RM35 saja. Ni Sak punya bulu mata melentik tertarik semua tu semua ada. Pastu pada lagi kita pakai gajah apa kita tadi? Ingat ke tak? Set kening 2 minit nampak tak warna dia natural macam tu. Tadi Maxi follow kat siapa tadi? Siapa dah ada pemenang Maxi tadi? Ya, connection pula lah. Connection week tak apa, kita setia tenyeh lagi kuku kita. Bagi malit. Ya, hari tu tengok dah mula walaupun tenyeh habis. Thank you sayang, insyaAllah ada rezeki. Sat lah. Iman nanti beli dekat ni, dekat Sasa. Dekat mana? Nampak tak dia dah merlik dah. Yes, kuku kita dah merlik sama dengan pipi kita. Macam mana merlik pipi kita? Macam tu lah merlik kuku kita. Eh, menatang apa lekat kelita ni pula dah. Hei, tak lalat dari mana. Ya, boleh belajar buat kening dah lepas ni. Kita tenyeh tak. Kepala apa orang ke sebelah lah. Thank you Syuhada. Ha, my Sarah Hena Art. Nanti WhatsApp Farah untuk DG punya top up. Sorang lagi. Mami Arif. Nanti WhatsApp untuk Selcom punya top up. Nek. Thank you Siti Aisyah menanti, setia menanti. Terima kasih sangat. Yang nak beli set kening boleh order dengan agent tau. Okay ni Farah pakai Mobello. Nampak tak kuku Farah dah merelak-merelak pada. Ini kesan daripada Mobello ni Mobello pula dah. Maaf kakak tu disilap sebut Mobello. Ha, merelak macam tu. Ya, nampak tak? Melit sama dengan kumuka. Tak ada nak tutup mata nampak macam apa? Mishomar. Thank you sayang. Thank you semua yang melihat pada hari ini. Saat kita akan live lagi untuk siaran. Tadi siapa yang Farah bagi tahu nama dia tadi tu? Saat ini WhatsApp lah 0135111594. Untuk hampa ni tuntut top up hampa. Tahu dah sebut dah tadi. DG, Maxi, Selcom. Tiga orang ni kami sebut dah tadi untuk dapatkan top up hampa. Lepas tu share dulu. Kalau ada rezeki kita bagi hak lain pula. Kalau nak join kelas pun boleh. Kelas ada dekat Putrajaya 30, Shah Alam 29, Kelantan, Kota Baru Kelantan. Bulan 6 hari bulan 5 nak join pun boleh bahasa. Thank you Adi Fana, insyaAllah ada rezeki kita bagi pula. Mira Ira, ya saat kita live lagi ya. Sekali lagi kita nak selfie saat dengan produk-produk kita pakai. Tak apa Cik Syuhada, jumpa lagi. Tahniah pada siapa yang dapat, yang setia menunggu bersama kami. Nanti WhatsApp yang dah kata nak top up, kita bagi top up. Tak apa yang, don't worry. Ni kuku merelik dengan Mabelo. Nanti kita pergi buat kat Manjung lah. Ni nampak nak merelik tu. Haa, macam mana pipi kita, macam tu lah kuku kita. Kena jaga lah. Hai, nak join ke Fiza Muharram nanti WhatsApp Farah tau. Okay, kita nak habiskan live kita untuk malam ni. Terima kasih pada yang tengok kami malam ni. Terima kasih sangat-sangat. Jangan lupa dapatkan lens daripada Magnificent Lens. Yang ni kod dia eksklusif smoothie silver. Nampak tak warna dia macam tu? Ya sayang. Thank you sangat-sangat yang melihat ya. Bye-bye. Assalamualaikum. Jumpa lagi untuk next punya live. Tak tahu makeup apa yang kita nak buat. Kita jumpa nanti lah. Okay, bye-bye.